Teaser musim kedua Squid Game telah muncul. Ini apa yang korang perlu tahu. Drama Korea terbitan Netflix iaitu Squid Game telah menjadi hit sebaik sahaja ianya dipertontonkan di platform berstreaming itu. Selepas kejayaan drama ini pada musim pertamanya, kini ia telah kembali dan penantian peminat Squid Game selama bulan-bulan akhirnya terjawab. Ini kerana pihak Netflix telah meluncurkan teaser pertama Squid Game musim kedua itu pada hari ini menerusi platform media sosialnya. Menerusi hantaran itu, ia menampilkan permainan Red Light, Green Light daripada siri tersebut dengan angka 2 tertera pada mata patung gergasi. Captionnya pula bertulis Red Light, Green Light, Squid Game secara rasminya akan kembali untuk musim kedua. Penampil eksekutif drama ini iaitu Hwang Dong-hyuk juga turut menyatakan mesej khas buat peminat Squid Game. Beliau telah mengesahkan bahawa Lee Jung-jae dan Lee Byung-hun akan memegang semula watak masing-masing sebagai Gi-hun dan frontman. Beliau juga sempat memberi sedikit hint dengan mengatakan yang watak Gong-yoo hanya akan muncul untuk beberapa babak sahaja sebagai lelaki dalam persaingan Suit dan permainan Dakji. Dalam hal itu juga, peminat Squid Game pernah meluahkan rasa khawatir mengenai tempo penggambaran musim kedua drama itu. Ini kerana sebelum ini pengarah atau penampil eksekutif Hwang Dong-hyuk dan pasukan produksinya pernah merancang konsep, karakter dan jalan cerita drama ini selama 12 tahun.